Apa dilakukan oleh ketiga-tiga mereka ini? Warga tempatan ini merupakan dalang utama dalam melakukan pemasukan-pemasukan dokumen. Di hadapan kita lihat pelbagai peralatan dan juga dokumen yang telah dipalsukan dan yang telah diedarkan banyak dan akan diedarkan lagi. Wanita warga asing ini adalah merupakan mencari atau pembantu untuk mencari pelanggan. Wanita Indonesia ini, dua orang ini, mencari pelanggan sekitar Kuala Lumpur dan kawasan Lembah Kelang untuk diberikan nanti pelekat-pelekat, stiker-stiker ataupun i-card yang kita pasti adalah i-card palsu kerana bukan dikeluarkan oleh Jabatan Imigresen Malaysia. Daripada tangkapan yang dilakukan ini, selain daripada tiga warga tempatan lelaki, dua warga asing wanita iaitu warga asing daripada Indonesia, kita juga di kawasan sekitar premis itu, kita telah menangkap sekurang-kurangnya 19 orang warga asing. Yang dalam tindakan yang sama, kita juga sedang meneliti mana-mana dokumen palsu yang mereka perolehi. Dalam apabila kita melakukan Ops Mega 3.0 sekarang ini, memang kita tahu warga asing pendatang haram ini sedang ketakutan. Kerana itu, mereka sedang melakukan apa juga cara untuk mendapatkan kad-kad bagi mengaburi mata pengawas undang-undang seperti immigration. Bila tunjuk saja kad, walaupun tahu kad itu palsu, mereka cuba. Kerana kita ada sistem kita. Kalau kita lihatkan tentang QR code dalam kad i-card itu sendiri, bila kita scan dokumen itu, kita boleh pasti bahawa itu adalah dokumen yang palsu. Mereka beroperasi di premis perniagaan. Sebab itu kita lihatkan sebenarnya premis-premis perniagaan seperti kedai-kedai handphone. Ya, ini memang kedai handphone ya, menjual handphone. Sebelum ini pernah yang saya sebutkan macam Dr. Harun dan juga profesor itu yang menjalankan agensi pelancongan kononnya. Tetapi di back end itu dia ada printer-printer seperti ini dan juga bagaimana mereka mencetak pelekat-pelekat palsu. So yang dua premis yang kita tangkap ini berdekatan di kawasan Chow Kit, iaitu kedai menjual handphone. Selain daripada dokumen-dokumen palsu yang mereka keluarkan ini, dia kononnya boleh mengeluarkan apa dipanggil surat kebenaran bekerja dengan syarikat lain. Untuk Jabatan Imigresen Malaysia, apabila seseorang itu bekerja dalam sebuah satu syarikat, dalam satu syarikat nak bekerja dengan syarikat lain, itu dah macam lari daripada majikan. Tetapi mereka berdua bertiga ini boleh mencipta surat-surat palsu kononnya daripada immigration untuk memberi kebenaran daripada sebuah syarikat untuk mereka bekerja kepada syarikat lain.